Hey, kita jumpa lagi. Hey, apa ingat tak hari tu masa yang aku ada problem pasal bilik echo tu? Apa ingat ni kita flashback ni video ni? Ni video sebelum pasang bass trap tu. Test tepuk tengok. Lepas tu kan ada kita order bass trap hari tu kan yang dah sampai tu. Tu yang ni video ni. Aku punya spine untuk sound damping tu dah sampai. Satu, yang ni aku tak tahu benda apa duduk dalam ni. Ni dah tu ni berat sikit. Aku rasa ni dengan cube dia juga. So dua-dua video ni, awak aku rasa macam beling sangat ni. Habuk. Apa? Habuk ni. Cuci sikit. Dia nampak muka? Clear sikit tak? Alright. Tu tadi yang dua video kenangan lah masa sebelum ni. Masa yang aku baru lepas chat, dengar bunyi echo teruk-teruk. Habis tu yang nombor 2 tu lepas kata habis cerita Shopee, habis cerita semua-semua tu bila barang tu sampai. So bila kita barang sampai, apa kita buat macam biasa. Orang lain panggil unboxing, kita nak panggil unboxing tak boleh lah pasal dia tak ada box. Semua benda tu dia main sebesar-besar tu, dia main dia kompres sampai dia kecil, dia jadi bantai. Takkan kita nak panggil unbantai kan. So kita unpacking apa-apa pun lah, janji jom. Kita buka tengok macam mana rupa benda tu masa mula-mula sampai. Selalu kita tak tahu, ingat kita main dengan kotak besar kot, pasti banyak kan. So dia akan main macam ni. Dia akan pack tu bila kata kita buka, dia tak ada kotak, tak ada apa sebab dia tak ada benda nak pecah pun. Dia tak ada lah ringan sangat tapi okey lah, suam-suam macam tu. So aku tak ada gunting unboxing ke apa, aku ada gunting dapur rumah aku je. Aku habis aku pakai. So yang ni yang aku buka dekat apa, ni spine yang paling besar kali tu, yang dia main satu set square dengan 3 tepi dia tu. So daripada satu square tu dia potong belah dua, dia buat zigzag-zigzag tu. Kira nak perangkap lah. Betul. So bunyi tu daripada lantun-lantun tu. So tiap-tiap kali lantun dia masuk dalam spine. Tiap-tiap kali lantun dia masuk dalam spine. So dia akan hilang. So yang ni pack yang untuk yang bag yang spine yang kecil sikit tu. So yang ni pun banyak agak ni. Dia compress semua sekali. Aku rasa density untuk yang kecil sikit tu dia kurang banding yang besar tu. Yang besar tu dia rasa macam mampat sikit. Kalau hampa boleh pegang, itu apa yang aku rasa bila aku pegang, itu density yang untuk yang besar tu dia lain, density untuk yang kecil ni lain. Aku rasa dia jual benda kualiti yang berlainan. So yang ni masa hari nak pasang tu lah. Untuk pasang aku pergi beli Super 77 3M dekat Ace Hardware. Di Ace Hardware dia jual benda ni, dia glue lah, dia spray glue instead of kita nak sapu-sapu tu. So kita just spray, kita lekat. Mistake aku kat sini. Mistake aku kat sini sebab aku tak tahu kata benda tu clear. So bila kita spray sekali patutnya dah okey. Aku spray banyak kali sampai kata dia jadi putih benda tu untuk aku lekat. So apa jadi, dia terbang dalam bilik yang kecil ni. Habis semua dengan magic mouse aku, dengan mouse, monitor, screen, semua mixer semua kena. Xbox semua kena. Aku kena spend masa aku lepas tu untuk cuci balik semua ni. Aku kena cuci balik meja ni. Aku cabut semua benda. Aku ada video tunjuk macam mana aku cucuk Xbox aku dengan PC. Nanti aku tunjuk pasal sebab apa? Sebab aku kena cabut semua benda. Ni bila dah siap tu lah. Bila dah siap tu macam ni lah lebih kurang. Aku dah tak larat gila-gila masuk hari kedua ni yang aku buat ni. So untuk pintu aku pakai strip ni. Aku tak tahu pasal apa belakang tu nama dia macam tu. So strip ni nampak dia macam pendek. Sebab masa beli tu aku beli 2 sebab aku ingatkan dia pendek. Rupanya dia boleh belah 2. Bila boleh belah 2, dia memang cukup untuk the whole pintu. Dia akan lebih kurang sejengkai kat hang. So aku pasang dekat pintu depan rumah aku dengan pintu bilik ni. So benda ni dia tak ada apa sangat. Cuma hanya rasa puas hati sebab bila tutup tak bunyi kedegang pintu tu kan. Dia bunyi tu elok sikit lah. Tapi dia agak ketat lah bila kata pintu rumah kita dah cukup-cukup fit. Ini paling nipis yang aku jumpa. Dia lembut-lembut macam ni lah. So,
Kalau kata tekan dia lembut macam tu lah. Kononnya sound tak masuk lah. Sound masuk juga. Bukannya aku bungkus rumah ni. So itulah yang aku buat selama hari tu. Aku tunggu sampai hari ni untuk aku record ni untuk apa. Itulah, hari ni macam relax sikit lah. Boleh duk record semua. Tapi aku bagi hampa dengar bunyi dia macam mana. So kita boleh evaluate lah. Tengok bunyi dia macam mana banding hari tu dengan bunyi yang hari ni. So bunyi dia still depan aku ni echo sebab dinding ni dia lantun balik mic aku. Cuma nasib baik kata mic ni tak masuk bunyi kot belakang. Dia masuk mic kot sini je. Cuma dia bunyi keliling ni lah. Cuma bila kata dia lantun, dinding belakang aku pula lantun. So still lantun lah. So dinding ni dengan dinding ni, sama ada aku gantung baju, aku buat langsir belakang aku, ataupun aku buat sound damping yang elok-elok lah. Dia yang tu kita ada specific wool yang mineral wool tak salah aku. Kita tak pakai fiberglass, bahaya untuk kita. Mineral wool pun bahaya. Tapi kita boleh bungkus dia dalam frame elok-elok dan dia akan cantik lah. Cumanya aku tak rasa macam aku nak spend apa-apa untuk dia. Kalau aku boleh okey dengan keadaan ni, aku akan biar macam ni. Aku tak rasa nak buat apa-apa. Aku rasa macam okey je. Macam relax-relax je. Bilik ni dia macam relax-relax je lah ni. Dia macam sihat tubuh badan. Nanti aku cerita kat hampa macam mana pasal benda ni. Ni benda ni. Ni pun harudang panas juga ni. Aku cerita kat hampa pasal apa aku tak pergi beli gaming chair. Pasal apa aku prefer macam ni. Tua kot. So aku okey lah. Nanti next round aku cerita kat hampa mana-mana benda yang ada ni. Aku cerita apa benda yang ada kat aku lah. So apa yang aku boleh kata kat sini. Terima kasih sebab menonton. Jangan lupa untuk subscribe. Kita jumpa next round. Assalamualaikum. Bye bye. Please whatever. Please I want to reach 1 million likes. So please sarapakara. Okay, thank you.